beriman, telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana dia telah diwajibkan ke atas orang-orang yang sebelum daripada kamu. Mudah-mudahan kamu beroleh meraih takwa daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramadan di mana yang kita sebut maklum adalah bulan yang penuh dengan rahmat, yang penuh dengan maghfirah, dan bulan yang penuh dengan rahsia. Rahsia sama ada orang yang berpuasa dan rahsia dalam bulan Ramadan. Dan sesuatu kalau kita melihat ataupun mengkaji rahsia Ramadan ataupun puasa yang ada dalam bulan Ramadan, maka kita akan dapat melihat pelbagai hikmat ataupun rahsia yang mana kalau sekiranya kita tahu bahawa Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan rahmat, maka sudah barang tentu kita akan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala 12 bulan ini sebagai bulan Ramadan. Inilah yang disebut oleh Nabi SAW dalam sebuah hadis, jika sekiranya seseorang itu tahu akan kelebihan bulan Ramadan, maka dia akan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala 12 bulan ini sebagai Ramadan. Jadi tuan-tuan sekalian, kita melihat antara hikmat yang pertama bulan Ramadan ataupun puasa yang ada bulan Ramadan, yang pertama sekali ialah Allah Ta'ala nak mentarbiah kita supaya kita prihatin kepada orang lain, terutama sekali mereka yang tidak senasib dengan kita. Allah Ta'ala telah mentakdirkan bahawa manusia sama ada rupa bentuk, kulit, rezeki, pertuturan, bahasa, dan begitu juga dalam hal-hal yang lain, semuanya berbeza di antara satu sama lain. Kalau kita lihat dari segi kulit manusia saja, ada yang hitam, ada yang putih, ada yang kuning langsat, ada yang nak kata putih pun tidak, nak kata hitam sangat pun tidak. Tuan-tuan sekalian, ini adalah salah satu daripada kebijaksanaan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang telah dipertunjukkan kepada kita sebagai makhluk yang berada di bawah ta'aluk Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat itu dari segi darjat manusia. Manusia ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang kehidupan sederhana, nak kata kaya pun tidak, nak kata miskin pun tidak, apa kedana pun tidak. Ini semua tuan-tuan sekalian adalah salah satu daripada kekuasaan yang Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita. Betapa hebatnya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menjadikan manusia tidak sama dari segi darjat. Dari segi kesihatan pun begitu juga tuan-tuan sekalian. Ada di antara manusia yang sihat, ada di antara manusia yang kurang sihat, ada manusia yang terlangkah, ada yang manusia dalam keadaan sebulan, 2 bulan, setahun duduk di atas katil, tidak boleh bergerak dan sebagainya. Tuan-tuan sekalian, pada bulan Ramadan, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala nak mentarbiah umat Islam supaya umat Islam sentiasa dan kena sentiasa prihatin ataupun cana kepada orang yang tidak senasib dengan kita. Dalam dunia yang penuh dengan pancaroba, tuan-tuan sekalian, kita lihat dalam keadaan dunia di mana manusia mencari harta, yang kadang-kadang mencari harta, mencari kekayaan sehingga melanggar etika, melanggar hujud Allah Subhanahu wa taala. Maka sudah barang tentu tuan-tuan sekalian, apabila kita mencari harta, mencari kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, ada di antara kita yang tak perasan ataupun mungkin dengan istilah kata yang lain, mereka tidak cana kepada orang yang tidak senasib dengan mereka. Mungkin ada di antara kita, ada di antara jiran kita, ahli keluarga kita sendiri, ataupun jiran tetangga kita yang tidak makan pada hari itu. Mungkin dia nak minta bantuan dengan kita, mungkin dia berasa malu, maruah diri dan sebagainya. Tetapi kita yang Allah Ta'ala berikan anugerah, berikan kekayaan, memberikan sedikit kelebihan dalam hidup kita di dunia ini, maka kita sepatutnya kena prihatin kepada orang-orang yang begini, tuan-tuan sekalian, yang disebut sebagai golongan gelandangan dan sebagainya. Maka sebab itulah tuan-tuan sekalian, dalam bulan Ramadan ini 30 hari Allah Ta'ala nak mentarbiah kita supaya kita cakap, supaya kita prihatin kepada orang yang tidak senasib dengan kita. Maka sebab itulah dalam bulan Ramadan ini kita digalakkan untuk bersedekah, digalakkan untuk memberi infak,
digalakkan untuk membuat amal kebaikan, dan inilah teras kepada agama kita ataupun agama Islam, seperti mana yang dianjurkan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Hendaklah kamu bertolong menolong di atas al-birri wat taqwa, atas dasar kebaikan dan takwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan, dan jangan kamu tolong menolong, bantu di atas kebaikan. Jadi tuan-tuan sekalian, hikmat yang pertama Allah Ta'ala menjadikan bulan Ramadan, yang mana puasa kita lakukan dalam bulan Ramadan ini adalah dengan tujuan untuk kita cakna, untuk kita prihatin. Mungkin dalam bulan yang lain tuan-tuan sekalian, sebelah bulan yang lain tuan-tuan sekalian, kita dah prihatin dah pada orang susah, kita dah bantu dah orang susah. Tetapi dalam bulan Ramadan tuan-tuan sekalian, kita dapat tingkatkan lagi bantuan kita, pertolongan kita kepada golongan-golongan ini tuan-tuan sekalian. Yang kedua tuan-tuan sekalian, kita lihat dalam bulan Ramadan tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala menjadikan bulan Ramadan ini sebagai suatu proses untuk kita menyucikan dosa. Mana ada manusia tuan-tuan sekalian, makhluk yang dicipta oleh Allah Ta'ala tidak ada dosa, melainkan golongan yang dipanggil sebagai Nabi Rasul. Yang kita sedia maklum, Nabi Rasul adalah golongan maksum yang tidak pernah melakukan dosa kecil maupun dosa yang besar. Ada pun makhluk seperti kita tuan-tuan sekalian, makhluk biasa yang tidak nabi, yang tidak rasul, bahkan golongan agama sekalipun, ustaz, ustazah, wali dan sebagainya, tidak terlepas daripada perkara yang kita panggil dosa, kesilapan dan sebagainya. Maka sepatutnya tuan-tuan sekalian, apabila kita sedar bahawa kita makhluk yang serba tak ada tuan-tuan sekalian, yang lemah, yang sentiasa melakukan kesilapan, kesalahan, dosa terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, maka pada bulan Ramadan 30 hari ini tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala membentangkan tangannya untuk menerima segala taubat dan maghfirah yang ingin dipinta oleh hamba-hambanya untuk mohon taubat dan mohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tambah lagi tuan-tuan sekalian, dalam hadis Nabi SAW menyatakan ada lebihan orang berpuasa, di mana Nabi SAW menyebut, man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan, kemudian yang pertama ini beriman kepada Allah Ta'ala. Ini syarat yang pertama tuan-tuan sekalian, untuk kita meraih takwa, meraih amalan kita, diberi pahala ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Teras yang pertama sekali ialah beriman kepada Allah Ta'ala, yang disebut sebagai akidah, tauhid dan sebagainya. Maka Nabi SAW menyatakan, siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan, yang pertama dia beriman kepada Allah. Bila kita sebut tentang beriman pada Allah Ta'ala, bukan maknanya kita boleh cakap dengan mulut. Berapa ramai orang yang cakap bahawa dia beriman kepada Allah, dia percaya kepada Allah, dia percaya kepada Rasul, tetapi apa perintah Allah dan Rasul dilanggar. Seolah-olah tuan-tuan tidak ada peraturan dalam hidup sehari-hari tuan-tuan. Maka sebab itulah Islam mengikat manusia supaya manusia percaya, yakin kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi SAW menyatakan, sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan, yang pertama sekali ialah dia beriman kepada Allah Ta'ala, menjunjung perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang keduanya wahtisaban, dia mengharapkan hitungan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bila kita berpuasa tuan-tuan sekalian, itu kita berlapar, tak makan, tak minum. Kita tak makan, tak minum ni bukan kerana mak bapak kita suruh tuan-tuan sekalian. Betul, masa kita kecil mak bapak kita suruh, mak bapak kita didik untuk berpuasa. Tetapi sekarang tuan-tuan sekalian, kita berpuasa bukan kerana mak bapak lagi, tetapi kita berpuasa kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana tak lain dan tak bukan sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW tadi, wahtisaban, untuk meraih ataupun untuk memohon ganjaran pahala yang Allah Ta'ala janjikan kepada kita, kepada orang yang berpuasa. Apa dinantikan tuan sekalian? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah Ta'ala mengampunkan segala dosa kita. Tuan sekalian, kita ada mak tuan sekalian, ada bapa tuan sekalian, ada anak cucu. Seorang mak tuan sekalian, walaupun disayangkan kepada anak dia, seorang datuk dan nenek, walaupun disayangkan kepada anak cucu dan cicitnya tuan sekalian, tetapi ayah, ibu, datuk dan nenek tidak ada kuasa untuk mengampunkan dosa anak cucunya tuan sekalian. Yang boleh mengampunkan dosa, yang boleh memaafkan segala kesilapan manusia, hanyalah berada di tangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan inilah yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dan siapa lagi yang boleh mengampunkan dosa melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Maka pada bulan Ramadan 30 hari ini tuan sekalian, Allah Ta'ala membentangkan segala maghfirah, membentangkan segala keampunan yang nak disebut, yang nak diajukan oleh hamba-hambanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka pada bulan Ramadan ini tuan sekalian, kita diperintah oleh Nabi SAW untuk sentiasa beristighfar kepada Allah Ta'ala, untuk sentiasa memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan inilah yang telah diajar oleh Nabi SAW. Antara doa yang pernah diajar kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha untuk diperbanyakkan baca, untuk kita membanyakkan membaca doa. Antaranya ialah Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang pemaaf, afuwwun karimun, Tuhan yang maha mulia, tuhibbul afwa, suka memaafkan, fa'fu anni atau fa'fu anni, maafkanlah. Jadi ini tuan-tuan sekalian, salah satu daripada cara untuk kita memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiganya tuan sekalian, kata kita lihat tuan sekalian, antara hikmat bulan Ramadan ialah Allah Ta'ala menyuruh kita supaya kita melipat gandakan ibadat. Yang kalau kita lihat tuan sekalian, dalam bulan Ramadan tuan sekalian, kadang-kadang tak sama ibadat kita dengan bulan-bulan yang lain. Tentu dalam bulan-bulan yang lain kita dah bertahajud, kita dah berwitir, kita dah bertaubat, kita dah segala macam ibadat dengan tasbih, tak tasbih kita buat. Tetapi ada masanya dalam bulan Ramadan yang tuan-tuan, ada satu ibadat yang kadang-kadang tidak ada dalam bulan yang lain. Contohnya adalah solat tarawih yang kita lakukan sebentar tadi tuan-tuan. Itu ada orang sultan gagat yang buat tarawih dalam bulan Syaban. Itu ada orang sultan gagat yang tuan-tuan, boleh kerana terlampau rajin tuan-tuan, dia buat tarawih dalam bulan Rejab tuan-tuan. Tak boleh. Kita nak buat tarawih hanya dalam bulan Ramadan saja tuan-tuan. Ini tarawih tuan-tuan. Maka kita lihat dalam bulan Ramadan ini Nabi SAW mengajar, Allah Ta'ala mengajar kepada kita supaya kita melipat gandakan ibadat kita, istighfar kita, mohon keampunan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga Nabi SAW menyatakan, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dibuang sama dengan hadis yang di atas. Cuma hadis yang kedua ni Nabi menyatakan, barang siapa yang beribadat. Kalau tadi Nabi sebut mangsuama, siapa yang berpuasa pada siang hari. Kemudian hadis yang kedua Nabi menyebut mangqama, barang siapa yang beribadat. Biasanya kita beribadat pada waktu malam. Sebab siang kita dengan kerja kita, yang menoweh, ya, yang mesin tebu, yang pergi ambil sawit, yang pergi ke sawah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, pada waktu malam tu kita penuhkan dengan ibadat kita, dengan tarawih kita, dengan tahajud kita, dengan witir kita, dengan tasbih kita, dengan taubat kita dan sebagainya. Maka orang yang beribadat dalam bulan Ramadan, walaupun kita tahu siang harinya kita berpuasa, malamnya dah tentulah tuan-tuan sekalian kita letih, tetapi tuan-tuan sekalian kita terus beribadat juga kerana mengharapkan hitungan pahala kita dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wafira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah Ta'ala akan menghapuskan segala dosa kita yang lalu. Kemudian tuan-tuan sekalian, yang keempat tuan-tuan sekalian, kita lihat bulan Ramadan tuan-tuan sekalian, tak lain tak bukan ialah nak meraih takwa. Dan inilah tuan-tuan sekalian yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam ayat yang saya baca di awal tadi, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana ianya telah diwajibkan ke atas orang yang sebelum daripada kamu, la'allakum tattaqun. Natijah ataupun maklaman ialah untuk meraih takwa daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itulah tuan sekalian, bulan Ramadan tuan-tuan kita suruh untuk sekat makan minum kita. Tapi tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita lihat bulan Ramadan kadang-kadang lebih daripada bulan yang sebelum Ramadan tuan sekalian. Tuan-tuan boleh tengoklah di bazar Ramadan, kadang-kadang kita yang tak ada dalam bulan yang lain ada dalam bulan Ramadan. Tahu-tahu ada je, dandan ada tuan sekalian, tak ada bulan lain. Padahal sebelah bulan tuan sekalian lama dah, tapi bulan Ramadan timbul kuih-kuih yang tak ada tuan sekalian. Tuan sekalian, bulan Ramadan Allah Ta'ala nak ajar kita supaya kita mentarbiyah jiwa kita, nak mentarbiyah supaya kita ni memperolehi selain daripada pahala daripada Allah Ta'ala, hasil daripada puasa mujahadah kita, Allah Ta'ala nak lahirkan kita sebagai umat yang meraih takwa daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, nak meraih takwa tuan sekalian bukan benda yang mudah tuan sekalian. Tuan sekalian biasa tengok tuan sekalian dalam sirkus lah, dalam TV dan sebagainya, seekor harimau tuan sekalian, ya, yang ganas, yang disebut sebagai
haiwan liar tuan-tuan sekalian. Kalau sekiranya tuan-tuan sekalian dibawa keluar tuan-tuan sekalian, setelah barang itu tuan-tuan sekalian boleh tukar orang tua, tukar manusia, binatang dan sebagainya. Tetapi haiwan yang liar tuan-tuan sekalian, haiwan yang ganas tuan sekalian, kalau sekiranya dilatih, diberikan makan, diberikan latihan dan sebagainya, akhirnya tuan sekalian, binatang yang asalnya ganas, liar tuan-tuan dia boleh jadi jinak tuan sekalian. Tak percaya kita tengok tuan sekalian di sirkus. Tuan dia suruh melompat, dia boleh melompat tuan sekalian. Tuan dia suruh berdiri, rimau dia suruh berdiri, boleh berdiri tuan sekalian. Cuba rimau yang ganas dia suruh berdiri tuan sekalian. Dia bukan berdiri, dia terkam pada orang yang suruh berdiri tuan sekalian. Kalau tuan dia suruh melompat dalam gelung api yang tuan sekalian, dia akan melompat. Dia akur tuan sekalian dengan arahan. Rimau tuan sekalian dia tak pandai bercakap. Kalau dia bercakap, dia cakap pada tuan dia, sebelum kau suruh melompat, kau lompat dulu tuan sekalian. Tentu tuan dia tak boleh nak melompat. Tak berani sebab apa? Bahaya. Tapi rimau tuan sekalian bila dah dilatih, dia suruh lompat dalam gelung api, dia akan lompat tuan sekalian. Itu harimau tuan sekalian yang kita katakan asalnya binatang yang ganas, haiwan yang liar. Bila kita latih dia akan menjadi binatang yang jinak. Begitu juga tuan sekalian, contoh tuan sekalian yang mudah kita tengok. Orang yang menggunakan gajah tuan sekalian yang diambil daripada hutan Pahang, Kelantan dan sebagainya tuan sekalian. Haiwan yang ganas, yang liar tuan sekalian. Tetapi apabila dia bawa keluar tuan sekalian, dia latih, dia beri makan, dia berikan pucuk pisang, dia berikan tebu, dia berikan beri buku semua sekali. Kalau boleh lah dia berikan beri tuan sekalian. Ya. Tuan sekalian, gajah yang ganas tuan sekalian, kalau dilatih tuan sekalian, sampai satu ketika tuan sekalian, tempoh yang dari itu, bila tuan dia suruh kat kaki dan kat kaki tu. Kalau dia suruh melukis, dia pandai melukis tuan sekalian, tapi melukis cara dia lah. Dia suruh main bola, dia pandai menendang tuan sekalian. Dia suruh duduk tuan sekalian. Tak adalah dia suruh berdiri, dia hentakkan kepala dia dengan kaki dia tuan sekalian. Tak ada. Dia suruh kat kaki dan kat kaki tuan sekalian. Itu binatang yang asal di tuan sekalian. Dia tuan sekalian bila dia latih tuan sekalian, dia akan menjadi binatang yang jinak. Buaya tuan sekalian. Dia buaya. Kalau kita tengok buaya yang ganas-ganas yang makan orang tuan sekalian, tapi kalau sekiranya orang pandai menjinakkan buaya tuan, kita boleh tengok dalam gambar dalam TV itu sampai kepada peringkat dia boleh sorongkan kepala dalam rahang buaya tuan sekalian. Dia boleh sorongkan kepala, jangan kata tangan. Kepala ni tuan sekalian boleh sorong dalam rahang. Tapi cuba buaya yang tengah ganas tu cuba sorong. Gerak masa depan kita panggil. Gerak masa depan tuan sekalian. Nak beritahu tuan sekalian, binatang yang ganas tuan sekalian bila dijaga baik, dijinakkan tuan, akhirnya jadi binatang yang boleh dilatih, boleh dijinakkan. Buruk tuan sekalian. Kalau tadi binatang yang dalam hutan dia tengok buruk tuan sekalian. Buruk yang kita gunakan untuk mengambil kelapa dan sebagainya. Bila dia latih tuan sekalian, dia akan naik tuan sekalian. Tuan dia daripada bawah, dia suruh ambil kelapa tu, dia ambil kelapa tu tuan sekalian. Dia tak ada naik atas apa semua, ditongking perut, ditongkingkan buntut, dia tak ada. Dia naik, dia ikut kata tuan dia. Dia tak ada naik atas pucuk kelapa, dia ejek daripada atas dan sebagainya. Dia tidak, dia ikut kata apa yang disuruh, yang diperintah oleh tuan dia tuan. Itu buruk tuan. Tetapi nafsu tuan. Setiap diri manusia, saya yang cakap, tuan yang dengar pada malam ini tuan, Allah Ta'ala berikan nafsu. Wa nafsi wa ma sawwaha wa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Daripada nafsu ni lah kata Allah Ta'ala, dia boleh mendorong manusia kepada takwa, kepada perintah Allah, dan daripada nafsu juga boleh menggelincirkan manusia kepada jalan-jalan yang tak baik. Maka tuan-tuan sekalian, pada bulan Ramadan tuan-tuan, Allah Ta'ala nak mentarbiah nafsu kita. Nak mentarbiah tuan nafsu satu benda yang payah. Kalau hantu tuan-tuan sekalian, syaitan tuan-tuan sekalian, boleh tuan-tuan sekalian kita halau dia dengan kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau hantu datang nak menyangkal kita, boleh kita membaca surah Al-Baqarah. Kalau hantu tuan sekalian nak mengusik kita, nak mengganggu gugat kita tuan sekalian, kita boleh baca 3 kul. Kalau sekiranya hantu syaitan tuan sekalian nak mengganggu keluarga kita tuan sekalian, kita membaca ayat kursi dan sebagainya, dia akan hilang tuan sekalian, dia akan lari tuan sekalian. Tetapi nafsu yang ada dalam setiap diri kita tuan sekalian, termasuk saya yang bercakap malam-malam ini tuan sekalian, macam mana a'udzubillah pun dia tetap berada dalam hati tuan sekalian.
Maka sebab itulah hikmah tuan sekalian yang paling besar Allah Ta'ala menjadikan bulan Ramadan sebulan tuan sekalian dengan tujuan untuk kita kontrol nafsu, untuk kita tarbiyah nafsu. Yang kalau sekiranya kita jaga nafsu, tak tarbiyah nafsu, tak didik nafsu, akhirnya kita akan menjadi manusia yang bongkar. Kita akan tidak jumpa jalan yang benar, jalan yang ditunjukkan oleh para anbiya, para rasul alaihi wasallam. Maka sebab itulah Allah Ta'ala menyebut tentang hikmat besar bulan Ramadan ini, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bukan sahaja ibadat puasa saja, bahkan segala ibadat, sembahyang, puasa, haji, jihad kita dan sebagainya, semua amal ibadat yang kita lakukan tak lain tak bukan maklumat ialah untuk mendapat redha Allah, dan yang paling kemudian ialah untuk mendapat takwa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita melihat dalam surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala menyuruh manusia supaya beribadat kepada Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, hendaklah kamu beribadat kepada Tuhan kamu yang telah mencipta kamu dan yang telah mencipta orang-orang yang sebelum daripada kamu, la'allakum tattaqun. Ujung tu Tuhan kata la'allakum tattaqun. Sebagaimana Allah Ta'ala menyuruh manusia berpuasa, ujungnya Allah Ta'ala la'allakum tattaqun. Maka begitu juga dalam ayat dalam surah Al-Baqarah, apabila Allah Ta'ala memerintahkan semua manusia supaya beribadat kepada Allah Ta'ala, ujungnya Allah Ta'ala menyebutkan ialah la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan manusia yang beribadat kepada Allah Ta'ala, yang melaksanakan perintah Allah Ta'ala, yang mendapat ataupun meraih sifat takwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu pastikan saja ya. Tazkirah Ramadan yang boleh saya berikan kepada tuan-tuan dan untuk diri saya yang bercakap pada malam ini. Mudah-mudahan kita mempunyai maghfirah daripada Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima segala amal ibadat kita, ibadat puasa di siang hari, ibadat pada waktu malam, dan Allah Ta'ala menerima segala hajat kita. Innaka ala kulli syai'in qadir, dan Allah Ta'ala Tuhan yang Maha Berkuasa di atas segala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li'azimi sultanik. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, Engkaulah kami sembah, dan Engkaulah ya Allah kami mohon hajat dan pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Pimpinlah ya Allah kami menuju jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jadi jalan orang-orang yang telah Kau beri nikmat ke atas mereka itu. Minan nabiyyin, di kalangan para nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Allahumma ighfir lana dzunubana. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah ya Allah segala dosa kami. Wastur 'uyubana. Tutupkanlah ya Allah segala kesilapan dan kesalahan kami. Wa yassir lana umurana. Permudahkan ya Allah segala urusan kami. Allahumma rabbana hab lana min azwajina. Wahai Tuhan kami, jadikanlah ya Allah istri-istri kami, wa dzurriyyatina, jadikanlah ya Allah zuriat keturunan kami, qurrata a'yun, sejuk mata memandang, waj'alna lil muttaqina imama, jadikanlah ya Allah kami pemimpin bagi orang-orang bertakwa, wa bij'alna muqimas shalah. Wahai Tuhan kami, jadikanlah ya Allah kami di kalangan sebahagian daripada hamba-Hamba-Mu yang suka mendirikan sembahyang, wa min dzurriyyatina, dan jadikanlah zuriat keturunan kami mereka yang suka mendirikan sembahyang. Rabbana wa taqabbal du'a. Wahai Tuhan, terimalah doa kami. Allahumma habib ilaina al-iman. Ya Allah, berilah ya Allah perasaan kasih dan sayang kami kepada iman. Wa zayyinhu fi qulubina. Hiasilah ya Allah iman dalam hati-hati kami. Wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal 'asyan. Dan berilah ya Allah perasaan benci kami kepada kekufuran dan kepada melakukan maksiat. Wa ja'alna minal ghafilin. Jadikanlah ya Allah kami di kalangan hamba-Hamba-Mu yang mendapat pimpinan. Allahumma rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulik. Wahai Tuhan kami, jadi Kau berilah kepada kami kemenangan sebagaimana yang telah Kau berikan, sebagaimana yang telah Kau janjikan kepada para rasul-Mu. Wa la tukhzina yaumal qiyamah. Jangan Kau kecewakan kami ya Allah pada hari kiamat nanti. Innaka la tukhliful mi'ad. Karena semua Engkau ya Allah Tuhan yang tidak kali-kali berjanji. Allahumma rzuqna al-halala wa barik lana fihi ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu